أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في سورة النحل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون والصلاة والسلاما على رسولنا الكريم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم إمام المتقين وقاعد الدعاة المجاهدين وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ثم أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sahabat al-kiram, afalitan imam, seluruh pimpinan jawatan kuasa masjid dan seterusnya kepada sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Semoga kita semua yang berada pada malam ini diberikan petunjuk oleh Allah untuk sama-sama kita memahami akan segala perkara yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang berkaitan tentang syariat yang perlu untuk kita laksanakan di dalam kehidupan seharian kita semata-mata untuk mencari keredaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita mampu untuk melaksanakan min jawami' awamirillah, iaitulah daripada semua perkara yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan hal keadaan yang sama kita juga menghindarkan diri daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang olehnya. Dan seterusnya sudah pasti sifat kita sebagai seorang abid, iaitulah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, bersifat ar-raja'u ilallah, berharap kepada Allah Subhanahu wa taala di atas setiap perbuatan dan perkataan yang kita laksanakan agar diterima olehnya, dan kita semua digolongkan di kalangan mereka-mereka yang bertakwa kepadanya. Mustami'in al-kiram rahimakumullah, kita masih lagi membahaskan di dalam hadis yang kedua, hadis yang telah dihimpunkan oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala di dalam kitabnya hadis 40 ini. Hadis yang berkisar tentang seorang lelaki yang telah datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berjubah putih dengan keadaan rambutnya yang kehitaman, yang tidak ada tanda-tanda yang dia ni seseorang yang musafir,
tetapi tidak ada di kalangan para sahabat yang mengenalinya. Sehinggalah apabila dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baina rukbatain, bertemu antara dua lututnya, maka bertanyalah dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni anil iman, ceritakan kepadaku tentang iman. Ya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, al-iman an tu'mina billah, berimannya kamu kepada Allah, berimannya kamu kepada Rasulullah, berimannya kamu kepada para malaikat. Sehinggalah tuan-tuan sekalian disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina bil qada'i wal qadar, kamu beriman kepada qada dan qadar, sama ada dalam perkara yang baik ataupun dalam perkara yang buruk. Maka itulah tuan-tuan sekalian hakikat iman yang perlu untuk kita tanamkan di dalam diri kita dengan sepenuh keyakinan tanpa ada keraguan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tanda-tanda itu tuan-tuan sekalian perlu kita zahirkan. Kepercayaan itu tuan-tuan sekalian perlu kita zahirkan di dalam af'al, iaitulah di dalam setiap perbuatan-perbuatan yang kita laksanakan hari ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada malam itu tuan-tuan sekalian kita menyambung, ya, di dalam perbahasan dinyatakan oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala di dalam bab rukunnya iman, apabila ditanya oleh Jibril alaihissalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah berimannya kepada sekalian para malaikat. Siapa dia malaikat ini tuan-tuan sekalian? Dia bukan apa tu? Manilakat ke apa tu? Tu bukan. Ini malaikat. Jangan salah sebut tuan-tuan. Ya. Beriman kepada sekalian para malaikat adalah hukumnya wajib. Walaupun hari ini tuan-tuan sekalian kita tak nampak bagaimana rupa dan bentuknya malaikat, tetapi malaikat ini tuan-tuan sekalian adalah juga merupakan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti kita. Dia diberikan taklif dan tugas oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan beberapa perkara. Dan para malaikat ini tuan-tuan sekalian telah disebutkan oleh para ulama, kejadiannya adalah daripada cahaya. Allah hanya beri dia akal saja tetapi tidak ada nafsu. Sebab tu tuan-tuan sekalian, malaikat ini apabila disuruh untuk melaksanakan sesuatu, maka dia akan buat bersungguh-sungguh tanpa ada kata-kata belakang ataupun kata-kata yang sepatutnya, yang tidak selayaknya untuk dia berkata tuan-tuan sekalian. Dia hanya tahu buat apa yang Allah suruh. Kalau disuruh rukuk, maka rukuklah dia. Kalau disuruh sujud, sujudlah dia. Kalau suruh apa pun tuan-tuan sekalian, dia hanya mengikut saja apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka percayanya kepada malaikat itu adalah wajib. Malaikat dijadikan daripada cahaya, tidak lelaki dan tidak pula perempuan. Artinya tuan-tuan sekalian, malaikat ini tidak berjantina. Ya, jangan pula kita kata tuan-tuan sekalian tidak lelaki dan tidak perempuan, confirm dia ni apa? Khunsa. Salah tuan-tuan. Juga tidak disebutkan seperti itu. Inilah kejadiannya para malaikat. Kita hari ini tuan-tuan sekalian hanya disuruh percaya. Tuan-tuan sekalian, jangan kita mengkaji tuan-tuan sekalian sesuatu benda yang tidak dicapai, yang tidak mampu dipikir oleh apa? Oleh akal tuan-tuan sekalian. 27 Rejab. Bila tuan-tuan? Minggu depan tak? Seminggu lagi tuan-tuan sekalian. Suatu sejarah yang berlaku di dalam Islam. Bagaimana Nabi SAW telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, diperjalankan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sehinggalah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratil Muntaha. Tuan-tuan, peristiwa ini juga termasuk di antara peristiwa yang akal sukar untuk menerima. Ni tuan-tuan sekalian, akal sukar untuk menerima.
Tetapi kita sebagai orang beriman, tuan-tuan sekalian, kita bukan hanya menggunakan akal semata-mata, tetapi kita ada iman. Kita ada sesuatu yang diberikan oleh Allah SWT untuk percaya kepadanya, la raiba fi, tanpa ada keraguan daripada apa yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat itu, tuan-tuan sekalian. Bukan hanya peristiwa Isra' Mi'raj ini saja, tuan-tuan sekalian. Dalam Quran terlalu banyak kisah-kisah, tuan-tuan sekalian, yang kita sendiri tidak bertemu, tuan-tuan sekalian. Kita tak hidup di zaman itu. Kita hanya mendengar cerita-cerita daripada para alim ulama yang hal keadaan itu, tuan-tuan sekalian, diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Bukan hanya setakat kepada Nabi SAW, tetapi juga kepada para anbiya dan juga para rasul. Kisah tongkat Nabi Musa alaihissalam yang disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah, wa idhistasqa Musa, apa dia? Wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asakal hajar fanfadarat minhu 12 aina. Sampai habis. Tuan-tuan sekalian, ayat ini kisah bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperkenankan doa Nabi Musa alaihi salam. Tak kala apa, tuan-tuan sekalian, wa idhistasqa Musa, dan apabila Nabi Musa alaihi salam, wa idhistasqa, istisqa. Biasa tak tuan-tuan dengar perkataan istisqa? Biasa tak? Biasa kan? Maknanya apa? Ya, minta hujan. Satu lah tu. Dan apabila Nabi Musa AS meminta hujan, setengah ulama kata meminta air, ya, maka apa kata Allah? Faqul nadrib bi asaqal hajar, maka pukullah bil asaq, dengan tongkat kamu akan batu itu. Ini tuan-tuan sekalian, Allah suruh Nabi Musa pukul tongkat dekat batu, keluar apa? Keluar air. Hari ini tuan-tuan, kalau ada tongkat pukul kat batu, keluar air tak? Keluar atau tidak? Wallahu alam lah. Tuan-tuan sekalian, dalam sejarah, tuan-tuan sekalian, yang masyhur yang kita tahu, itu tongkat biasa. Akal tidak mampu untuk memikirkan yang tongkat itu, tuan-tuan, dipukul saja boleh mengeluarkan air. Begitu juga dengan cerita yang berlaku kepada tongkat ini, tuan-tuan sekalian, apabila dilontar, apabila berhadapan dengan tukar-tukar sihir Fir'aun, ya, bertukar menjadi ular. Itu cerita masyhur yang kita dengar, tuan-tuan sekalian. Sedangkan dalam Quran, tuan-tuan, para ulama bahas kisah tongkat ini saja, tuan-tuan sekalian, ada beberapa kisah-kisah yang lain yang akal kita, tuan-tuan sekalian, sukar untuk menerimanya. Tetapi, tuan-tuan sekalian, kita ada iman. Kepercayaan inilah, tuan-tuan sekalian, menjadikan kita terus akur kepada kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap benda yang Allah cerita dalam Quran, maka itulah sebenar-benarnya la raiba fih. Tidak ada keraguan yang ada di dalamnya. Ni tuan-tuan sekalian, tuan-tuan boleh rujuk balik kisah yang berlaku tentang tongkat itu. Ini tuan-tuan sekalian, ya, cuma saya kaitkan apa dia, tuan-tuan sekalian, ya, sesuatu benda yang ghairu ma'qul, tidak masuk akal. Ya, termasuklah Nabi SAW, tuan-tuan sekalian, apabila menceritakan kisahnya itu kepada Abu Jahal, ya, Abu Jahal kata apa, tuan-tuan sekalian, tatkala Nabi SAW bertemu dengannya, ya Muhammad, ada cerita ke malam ni? Rasulullah kata, ya ada. Ada suatu cerita baru yang aku nak cerita kat kamu. Apa kata Abu Jahal, tuan-tuan sekalian? Bagus, ceritalah. Maka Rasulullah pun cerita daripada A sampai ke apa? Ke Z. Apa kata Abu Jahal, tuan-tuan? Bagus, ini peluang aku. Peluang apa, tuan-tuan sekalian? Peluang nak mengkonfirmkan yang Muhammad itu adalah apa? Gila. Dalam hati, tuan-tuan sekalian, Abu Jahal, dia kata ni peluang aku. Bagus Muhammad, bagus. Itu saya tambahlah, tuan-tuan sekalian. Maka Rasulullah kata, boleh kamu kumpulkan orang? Boleh. Aku boleh kumpulkan orang, tak ada hal punya. Pada masjid ni, tuan-tuan sekalian, ya, dia mesti ada seorang tok tua dia. Tok dia akan datang esok, gotong royong. Datang tak, tuan-tuan sekalian? Datang tak orang? Datang ke tak datang?
Dia datanglah. Dia endorsement kan. Bos orang cakap. Orang lain cakap tak. Tapi kalau dia cakap, semua orang datang tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, bila Abu Jahal dah kumpulkan semua orang, maka Rasulullah kata lagi, ya Aba Jahlin, seandainya di balik bukit sana tu ada musuh nak serang kamu, adakah kamu percaya? Apa kata Abu Jahal, tuan-tuan sekalian? Wahai Muhammad, kalau itulah datangnya daripada kamu, wahai Muhammad, aku percaya. Ni tuan-tuan sekalian, bagusnya Abu Jahal ni, kalau kata-kata itu keluarnya daripada Muhammad, barulah Rasulullah cerita. Tuan-tuan, seperti mana yang dijangkakan tuan-tuan sekalian, tidak ada seorang pun yang boleh menerima secara akal peristiwa yang berlaku ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini cerita tuan-tuan sekalian bagaimana kaedah iman kita tuan-tuan sekalian untuk mempercayai dalam setiap benda yang tidak datangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan spesies malaikat ini tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang manusia tuan-tuan sekalian, ya, walaupun malaikat ini daripada cahaya, manusia ni daripada tanah, kadang-kadang manusia itu tuan-tuan sekalian lebih hebat daripada malaikat. Kadang-kadang itu yang timbul perkataan selisih malaikat apa? Malaikat 44. Itu bagus ke tak bagus? Aduh tuan-tuan sekalian, itu macam tak bagus. Tapi nak ceritanya tuan-tuan sekalian, begitulah kadang-kadang manusia tuan-tuan sekalian lebih hebat daripada malaikat. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, selalu taat kepada Allah, patuh menjalankan tugas yang telah ditentukan, maka malaikat itu adalah banyak, dan di antaranya adalah malaikat Jibril. Ini tuan-tuan sekalian, ya, tuan-tuan pun dah tahu dah siapa dia malaikat Jibril. Malaikat Jibril ni tuan-tuan sekalian kerjanya apa? Ya, menurunkan wahyu yang Allah suruh kepada seluruh para anbiya dan juga para rasul. Itu kerja dia. Artinya sekarang ni tuan-tuan sekalian, Jibril ada kerja ke tak ada kerja? Sekarang ni Jibril menganggur lah. Tak ada kerja. Adalah kerja lain yang Allah beri. Tapi tugas yang famous tuan-tuan sekalian, yang masyhur, menurunkan wahyu. Jibril. Begitu juga Mikail, Israfil, Israel, Munkar, Nankir, Ridwan, Malik, Raqib dan juga Atid. Itu semua para malaikat. Sehingga tuan-tuan sekalian, orang nak apa sekarang senang aja, dia buat lagu je. Ya, dia buatlah lagu. Macam mana lagu dia? Pasang sendirilah, tuan-tuan dengar. Ni tuan-tuan sekalian, kalau duk tak boleh hafal, tapi kadang-kadang tuan-tuan sekalian dalam bab apa ni, dia dialunkan lagu-lagu itu, senang sikit nak menghafal. Ni tuan-tuan sekalian, ya. Maka Jibril disebutkan tuan-tuan sekalian adalah malaikat yang membawa wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Mikail adalah bertugas untuk membahagikan rezeki. Israfil adalah meniup trumpet pada hari kiamat. Saya baca je tuan-tuan sekalian, kitab tu bunyi gitu, betul? Trumpet lah tu. Ni tuan-tuan sekalian, kalau nak kira apa? Meniup sangka kala. Pasal zaman moden kan pakai trumpet lah. Ini kitab moden. Walaupun tuan-tuan sekalian, kitab ni duduk lama, cuma ditranslate supaya orang faham. Kadang ni orang tak faham bahasa lama. Jadi nak mudah cerita, dia mungkin terjemah. Tapi tuan-tuan jangan pula bayangkan yang Israfil nanti akan tiup benda macam itu. Tidak tuan-tuan sekalian. Adalah alatnya, wallahu alam. Cuma kita diberikan kefahaman tuan-tuan sekalian, kerja Israfil begitu. Apabila ditiup saja tuan-tuan sekalian, Allahu akbar. Dahsyatnya tuan-tuan sekalian, apabila bayi yang sedang menyusu terlepas. Tu tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan pernah menyusukan anak tak? Pernah menyusukan anak je? Tak pernah nak? Yang belakang tu selalu. Kalau menyusukan anak, memanglah dia apa? Dapat kan? Ni tuan-tuan sekalian, bayangkan begitu sekali dahsyatnya. Cuma kita disuruh percaya. Sebolehnya tuan-tuan sekalian, janganlah sampai kita ni apa? Bertemu suasana ketika itu.
itu. Kerana kita tuan-tuan sekalian takkan tahan untuk melihat suasana-suasana seumpama itu. Dikhabarkan sekarang ni tuan-tuan sekalian, tanda-tanda akhir zaman sudah terlalu apa? Terlalu banyak tuan-tuan sekalian. Wallahu a'lam tuan-tuan sekalian. Ya? Terlalu banyak dah sekarang ni. Cuma manusia je kadang-kadang terlalai. Walaupun kebesaran-kebesaran itu telah didatangkan oleh Allah Ta'ala untuk mengajar manusia. Kemudian tuan-tuan sekalian, Israfil ada teringat trompet. Israel adalah pengambil nyawa. Malaikat Israel ni adalah di antara malaikat yang rasanya paling apa? Paling digeruni tuan-tuan sekalian. Rasanya lah. Kalaulah malaikat Israel datang kat sini tuan-tuan sekalian, saya rasa bukan tuan-tuan saja yang lari. Dengan saya pun tak ada. Tuan-tuan sekalian, begitulah Israel tatkala Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya. Nabi Sulaiman alaihissalam ini tuan-tuan sekalian mengenai suatu kerajaan yang cukup hebat. Sehingga suatu ketika tuan-tuan sekalian dia membuat haflah majlis. Maka dijemputlah tuan-tuan sekalian seluruh tetamu-tetamunya. Tetamunya tuan-tuan sekalian bukan hanya setakat manusia, binatang-binatang dan segala benda tuan-tuan sekalian yang menjadi rakyatnya. Malahan para malaikat pun tuan-tuan sekalian dijemput oleh Nabi Sulaiman. Jadi tuan-tuan sekalian, sehingga suatu ketika apabila para malaikat ini dijemput, maka turunlah sekali malaikat apa? Israel. Apabila turun malaikat Israel tuan-tuan sekalian, dia ternampak seseorang. Apabila dia nampak seorang tu tuan-tuan, dia tengok je lah. Dia tengok je. Dia tengok. Ni bukan Israel, ni ustaz. Dia tengok je. Tuan-tuan sekalian, apabila Israel duduk tengok je tuan-tuan sekalian, apa perasaan tuan-tuan? Ha? Apa perasaan? Risau tuan-tuan sekalian. Risau. Ya. Jadi tuan-tuan sekalian, perasaan tidak senang. Maka dia pun bertemu dengan Nabi Sulaiman AS. Wahai Nabi Allah, boleh tak kamu tolong aku? Apa kata Nabi Sulaiman tuan-tuan sekalian? Boleh. Beritahu apa masalahnya? Wahai Nabi Allah, tolong jauhkan aku daripada malaikat apa? Israel. Aku tengok dia, asyik tengok aku je. Ni tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, malaikat Sulaiman kata boleh, tak ada hal. Maka dia pun panggil tuan-tuan sekalian angin. Ya, dia pun panggil angin, wahai angin, boleh tak kau tolong jauhkan dia daripada Israel? Angin kata menurut perintah, dia kata. Maka angin pun dengan sekelip apa? Sekelip mata je tuan-tuan sekalian, hilang dah pemuda ni tuan-tuan sekalian. Kemudian tuan-tuan sekalian, selang beberapa hari, turun lagi malaikat Israel bertemu dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Apa yang dia bertanya tuan-tuan sekalian kepada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam? Wahai Nabi Allah, bolehkah aku bertanya kepadamu? Nabi Sulaiman kata, boleh. Apa yang kamu nak tanya? Aku nak tanya tentang pemuda yang kamu bawa itu. Apa sebenarnya yang diminta kepada kamu? Wahai Israel, ketahuilah, dia minta kepada aku supaya dia dijauhkan diri daripada kamu. Kerana dia cukup takut dan bimbang kepada kamu. Ni tuan-tuan sekalian. Maka Nabi Sulaiman tanya lagi, kenapa pula kamu bertanya? Wahai Nabi Allah, sesungguhnya aku tengok pemuda itu kerana aku berasa hairan dan pelik. Dia pula yang pelik tuan-tuan sekalian. Kenapa dia pelik? Kerana aku pelik tengok orang ni sepatutnya 1 minit lagi dia akan mati di Kuala Lumpur. Tetapi sekarang ni dia dekat Taman Daya. 1 minit tuan-tuan. Mana sabar tak? Tuan-tuan pergi Kuala Lumpur dari sini berapa minit? Ha? Berapa minit? 4 jam, 3 jam. Tuan-tuan sekalian, itu dia rasa pelik. Ni macam mana aku nak cabut nyawa ni? Kan? Israel tuan-tuan sekalian tidak pernah tersalah dan tidak pernah tercepat dan tidak pernah terlambat. Tepat tuan-tuan sekalian. Tak pernah kita dengar tuan-tuan sekalian Israel mengadu, wahai Allah, aku tercabut nyawa Pak Imam, aku nak cabut Pak Bilal. Pak Imam yang mati. Tak pernah berlaku tuan-tuan sekalian dalam sejarah. Tidak ada. Dalam riwayat mana pun tuan-tuan sekalian mengatakan bahawa Israel tersalah cabut, tercepat atau terlambat. Tidak ada tuan-tuan.
Sebab tu tuan-tuan sekalian, malaikat Israel kata, wahai Nabi Allah Musa, aku rasa pelik, macam mana aku dah cabut nyawa dia ni. Rupa-rupanya dengan asbab dia jumpa kamu itu, ni tuan-tuan sekalian, rupa-rupanya dengan asbab dia bertemu dengan Nabi Musa AS. Artinya apa tuan-tuan sekalian? Dia memang cepat nak apa? Nak mati. Itulah, sampai ke sana Israel senyum dah. Confirm, bagus, tepat masa. Tinggal tuan-tuan sekalian. Ini cerita mengisahkan bagaimana Israel ini tuan-tuan sekalian dalam melaksanakan kerjanya, ya, sehingga tuan-tuan sekalian peristiwa yang cukup menyayat hati tatkala Israel mencabut nyawanya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh baca sendirilah kisah tu, ya. Kadang-kadang orang ambil sudutan cerita tu dibawa masuk, ya, dalam WhatsApp, dalam apa, kadang kita boleh papar tengok. Orang sebut satu demi satu, kadang-kadang sampai kita dengar tu tuan-tuan, kita hayati, menusuk ke dalam kalbu sehingga menitiskan air mata tuan-tuan sekalian. Betapa teruknya mati itu tuan-tuan. Mati itu tuan-tuan teruk. Sebab tu tuan-tuan sekalian, tidak ada orang yang minta nak mati dalam keadaan yang buruk, betul tak tuan-tuan? Mana ada orang yang nak mati tuan-tuan dalam keadaan yang tidak baik? Sebab tu Nabi ajar kepada kita, Allah maqtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Doa tuan-tuan. Mana ada orang tuan-tuan nak mati dalam keadaan dia nak gantung apa? Gantung diri. Ada tuan-tuan sekalian? Mana ada? Tidak ada tuan-tuan sekalian. Tapi kalau dah berlaku, itulah qada dan qadar Allah. Kita nak kata apa? Mungkin tuan-tuan mendengar cerita ni, kan? Berlaku sebelah taman saya tuan-tuan sekalian. Tekanan tuan-tuan sekalian bukan kepada si mati dah. Keluarganya, isterinya tuan-tuan, sampai sekarang tuan-tuan sekalian duduk rumah je. Ni tuan-tuan sekalian, si arwah dan isterinya tuan-tuan sekalian tidak pernah miss dengar kuliah saya tuan-tuan sekalian. Di taman tersebut. Tak pernah miss tuan-tuan sekalian. Ni tuan-tuan sekalian, sampai sekarang kemurungan berlaku tuan-tuan pada isterinya pula. Kenapa tuan-tuan sampai berlaku? Kerana tekanan. Orang-orang cerita-cerita, Allah Akbar. Saya pergi tuan-tuan sekalian memberikan kekuatan kepada dia. Mana ada orang nak mati dalam keadaan macam tu? Tapi mungkin itulah takdirnya. Sebab dia macam-macam. Tapi takdirnya begitu. Kita sebagai orang beriman kena percaya. Mesti ada hikmahnya perkara itu berlaku. Dari sudut hukum, tetap. Kita tak boleh nak kata apa. Para ulama jelas mengatakan bahawa tata hukum yang seumpama hukum yang mati seumpama itu tetap akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan sekalian. Tetapi tuan-tuan sekalian, bagi Allah Taala itu adalah segala-galanya. Dan kita bagi orang yang hidup boleh memberikan saham yang baik untuk mereka. Walaupun amalannya telah terputus, ada 3 lagi tuan-tuan sekalian. Yang amalan-amalan ini mungkinlah, mudah-mudahan akan dapat membantu si mati. Itu saja tuan-tuan sekalian. Ya, sida-sida bulan tuan-tuan sekalian dengan tekanan-tekanan yang dihadapi. Seorang kena, sida-sida ni tambah lagi kan. Dengan sebab tekanan tadi tuan-tuan sekalian. Sepatutnya kita tuan-tuan sekalian, jiran-jiran, sahabat, tetangga datang untuk memberikan apa? Semangatlah. Ini tuan-tuan sekalian. Tapi itulah kadang-kadang manusia. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Selanjutnya kita lihat mungkar dan nakir adalah penyoal orang-orang yang mati di dalam kubur. Ini kisah duk boleh kita baca jugalah dalam sejarah-sejarahnya tuan-tuan sekalian. Dalam keadaan malaikat mungkar dan nakir ini akan datang. Tuan-tuan, realitinya, hakikatnya tuan-tuan memang begitulah. Ya, apabila tuan-tuan sekalian, ya, jasad sudah berada di dalam kubur, maka roh akan, setengah riwayat kata roh akan dikembalikan semula ke dalam apa? Ke dalam jasad untuk menerima azab apa? Azab kubur. Inilah namanya proses di alam barzakh. Ada yang pernah masuk alam barzakh? Kat sini ada? Tak ada? Belum lagi. Belum lagi. Memang tak ada tuan-tuan. Kalau adalah orang tu masuk alam barzakh, kena tanya orang tu. Ni tuan-tuan sekalian. Alam barzakh tuan-tuan sekalian, kita semua belum sampai. Sekarang kita berada di alam nyata. Alam realiti. Alam dunia tuan-tuan sekalian. Ya,
setelah mana kita berada di alam yang sebelumnya itu, di alam rahim tuan-tuan sekalian. Ya, kemudian kita alam nyata, kemudian dia alam barzakh, kemudian kita berada di alam darul baqa. Itu yang terakhir lah. Kita ada dua lagi alam tuan-tuan sekalian. Dua lepas dah, dua lagi. Dan kita tak tahu tuan-tuan sekalian rezeki kita macam mana. Baru-baru ni seorang mati, seorang perempuan kan, kat mana tu? Mana? Perak ke mana? Kan ada, dia mati, ya, kuburnya apa? Bercahaya. Ada dengar ni? Wallahualam lah. Kita pun tak tahu. Ya, kita kalau dengar cerita-cerita macam ni tuan-tuan sekalian, dengar saja kalau dia pergi tengok ziarah dia. Tengok ziarah tu tuan-tuan sekalian bukan apa. Seperti yang pernah saya selalu sebut tuan-tuan sekalian, cari apakah sebenarnya amalan dia. Itu saja. Apa amalan dia? Dah dengar cerita, kita amalkanlah. Itu nasib dia tuan-tuan sekalian. Nasib kita tak tahu. Cumanya tuan-tuan sekalian, semua perkara yang berlaku itu adalah untuk memberikan pengajaran kepada manusia. Dan juga kadang-kadang kita pernah dengar tentang bagaimana orang-orang yang berada dalam penghuni kubur ini tuan-tuan sekalian, dia kadang-kadang bertukar wajah. Kadang-kadang kita tak tahu tuan-tuan sekalian, betul tak betul, kita hanya pun dengar aja, baca-baca dalam majalah, buku dah sepaham dengannya. Kita tak tahu tuan-tuan secara hakikatnya. Tapi kalau nak tahu, kena pergi sendirilah. Cuma kita hari ini tuan-tuan sekalian disuruh untuk mempercayai tidak mustahil perkara itu berlaku. Pernah ada orang tunjuk kat saya tuan-tuan sekalian, ya, seorang yang memasukkan apa nama mikrofon tu dalam tanah tuan-tuan sekalian. Kan? Masuk dalam, dah dia kerja apa dalam tu tuan-tuan sekalian, kan? Tiba-tiba bila dia tarik tuan-tuan sekalian, dia dengar balik, Allah Akbar tuan-tuan. Ingat bunyi macam, yelah dalam bumi macam-macam, kan? Tapi bila dikaji bunyi-bunyi itu tuan-tuan sekalian, bukan bunyi batu-batu, bukannya apa, tapi bunyi pekikan. Bunyi teriakan, seolah orang-orang yang sedang diazab. Wallahualam. Kita tak tahu tuan-tuan sekalian, betul tak betul. Cuma kalau kita dengar je perkara seumpama ni, sesungguhnya pembalasan itu pasti akan berlaku. Itu saja tuan-tuan sekalian. Yang sepatutnya tuan-tuan sekalian, kita semakin mengambil iktibar untuk menjadikan diri kita yang terbaik di sisi Allah SWT. Ni tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang bagus juga cerita macam ni tuan-tuan sekalian. Cerita-cerita yang boleh memberikan kegerunan kepada kita, untuk kita sentiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, begitu juga tuan-tuan sekalian dengan Ridwan adalah penjaga syurga, manakala Malik adalah penjaga neraka. Syurga, neraka, dua-dua kita tahu. Sudah pasti menjadi pilihan kita tuan-tuan sekalian untuk bertemu dengan malaikat Ridwan. Ni tuan-tuan sekalian, ya, malaikat Ridwan ni tuan-tuan sekalian akan sentiasa tersenyum tuan-tuan sekalian, untuk menerima tuan-tuan sekalian kunjungan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan sekalian, Raqib dan Atid keduanya menjadi penulis amal manusia yang baik dan yang jahat. Sebab tu tuan-tuan sekalian, saya selalu pesan, apa dia tuan-tuan sekalian, tak payahlah kita sibuk untuk mengira amal-amal kita. Tak payah tuan-tuan sekalian. Sebab dah ada orang dah yang tukang tulis. Ni tuan-tuan sekalian. Kalau kita tulis tuan-tuan sekalian, dia jadi lain. Ya, kalau tuan-tuan tulis sendiri, kan, mesti punya ada lukis paper, mesti ada pemadam, kan, silap-silap padam. Ni tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, keduanya tuan-tuan sekalian, kita risau. Andai katalah kita menulis kebaikan, kita sendiri yang tulis tuan-tuan sekalian, ya, maka kita akan jadikan sebagai muraqabah di atas segala perbuatan kita. Inilah tuan-tuan sekalian, setiap hari kita akan fikir berapa banyak kebaikan yang kita buat. Maka kita catat, hari ini sembahyang secara berjemaah, kita akan mendapat 27 kali ganda. Hari ini kita buat 5 kalikan 27, sudah berapa? 27 kali 5, ikutlah, tuan kira je lah, ya?
Kemudian tuan-tuan sekalian, seminggu 7 kali 5 berapa? 35. Kalikan 27. Faham tak faham ni? Faham kan? Berapa? Buka lah handset canggih-canggih. Boleh pakai buat apa? Tuan-tuan sekalian, saya bukan suruh tuan-tuan kiranya. Saya nak tuan-tuan sekalian bayangkan berapa banyaknya pahala. Betul kan ni? Itu baru solat, tuan-tuan. Belum lagi tuan-tuan lepas kuliah, tuan-tuan pergi apa? Kasih infak, kasih orang makan. Belum lagi tuan-tuan sedekah ke sana, sedekah ke sini, zakat dan sepanjang tuan-tuan. Nantinya tuan-tuan sekalian, pahala tuan-tuan terlalu banyak. Sampailah nanti tuan-tuan sekalian, pahala tuan-tuan sudah menjangkau ke angka berapa? 1 juta. Banyak tak? Banyak lah. Teringin. Hei, banyak dah pahala aku ni. Asyik buat baik je. Sekali buat apa? Buat jahat lah. Buat jahat, Nabi kata 1 dosa. Tuan-tuan, 1 kejahatan Allah tetap bagi 1 dosa. Tidak akan dilipat gandakan. Tetapi kalau kebaikan bermula daripada 7 sehinggalah ke atas, berlipat kali ganda, tuan-tuan sekalian. Maka dia buat jahat. Buat jahat dapat 1 dosa. Dia pun tolak. Kira sendiri, 1 juta tolak 1 berapa? 9999999. Akhirnya tuan-tuan sekalian, dia akan rasa apa? Banyak lagi dosa aku. Banyak lagi pahala aku. Masalah tuan-tuan sekalian. Apabila kita mengira pahala dengan dosa itu dengan cara kita sendiri, maka iblis akan menjadi orang yang ketiganya. Sebab tu tuan-tuan sekalian, itu kerja Allah, itu urusan Allah. Kerja kita disuruh beribadah, buat je lah. Disuruh buat sehabis baik, buat bersungguh-sungguh, seolah kamu akan mati selepasnya. Ini tuan-tuan sekalian. Buat jahat, no, jangan sekali. Jangan ada niat sekali pun nak buat kejahatan. Ni tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian dalam sejarah, orang yang telah membunuh hampir 100 orang. Inilah hadis di Riyadhus Shalihin, tuan-tuan sekalian. Dalam bab taubat tu tuan-tuan sekalian, orang bunuh 100 orang. Jumpa dengan seorang, aku nak taubat, Allah terima tak? Orang yang pertama kata, orang macam kat mana Allah terima? Neraka. Bunuh tuan-tuan sekalian, mati. Maka tanya dengan orang lain. Kan hadis, tuan-tuan baca kan Riyadhus Shalihin. Aku baru bunuh orang. Sebab aku taubat, Allah tak terima. Ni aku nak tanya dengan kamu, kalau aku taubat, agak-agak Allah terima atau tidak? Berfikir juga tuan-tuan nak jawab. Kalau kita kata tidak, confirm lah, mati lagi. Tapi hikmahnya kata apa tuan-tuan sekalian? Hak taubat itu adalah hak manusia. Hak penerima taubat itulah hak siapa? Hak Allah. Taubat je lah, kita mana tahu. Tapi istilah taubat itu kena faham lah. Apa maksud taubat yang sebenarnya? Itu kena ingat tuan-tuan sekalian. Orang macam ni tuan-tuan sekalian disebutkan di akhirnya menjadi perbalahan antara malaikat rahmat dengan malaikat azab dalam hadis sebut. Sehingga Allah terpaksa datangkan seorang malaikat, Allah datangkan malaikat tuan-tuan sekalian untuk mengadili. Natijahnya apa? Ukur perjalanan. Ukur saja tuan-tuan sekalian perjalanan. Tempat yang dia nak bertaubat itu lebih dekat berbanding dengan tempat kejahatan yang dia telah tinggalkan tuan-tuan sekalian. Belum lagi beramal pun tuan-tuan, dalam setengah riwayat kata. Maka Allah kata dia duduk dalam syurga. Ini tuan-tuan sekalian, kita tidak tahu. Maka kita kena disuruh sentiasa berusaha daripada masa ke semasa untuk menekatkan diri kita tuan-tuan sekalian untuk menjadi hamba-Nya yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenai dengan ketaatan dan kepatuhan para malaikat tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah An-Nahl. Apa Allah kata? Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbah wal malaikah wa hum la yastakbirun. Dan bagi Allah sujud apa yang di langit dan apa yang ada di bumi, dari antara yang merayap, yakni di kalangan binatang dan juga di kalangan para malaikat.
Padahal mereka tidak sombong. Mereka takut kepada Tuhan mereka yang di atas mereka, serta mereka kerjakan apa yang telah diperintahkan kepada mereka. Tuan-tuan sekalian, Allah sebut dalam Al-Quran, ya, dan bagi Allah itu sujud apa yang ada di langit. Maknanya tuan-tuan sekalian, semua benda yang berada di langit itu, tidak kiralah matahari, bulan, bintang dan semua cakrawala yang ada di sana, tuan-tuan sekalian, ya, semuanya sujud kepada Allah, patuh kepada perintah Allah. Buktinya tuan-tuan sekalian, hari ini kita tengok tidak pernah berlaku dalam sejarah antara bulan dengan bintang dia berlaku apa? Accident. Tak pernah tuan-tuan sekalian. Kalau matahari dengan bulan accident, apa jadi pada dunia? Kalang kabut tuan-tuan. Dan tidak pernah berlaku tuan-tuan sekalian, matahari dengan bulan dia naik bersama. Tidak ada tuan-tuan. Ini bukti. Kita tengok bulan, matahari dia berjalan, dipaksanya sendiri tuan-tuan sekalian. Dia ada kerja dia. Matahari terbenam, bulan naik. Bulan terbenam, matahari pun naik. Semua tahu kerja dia tuan-tuan sekalian. Masya Allah. Ni. Begitu juga dengan semua tuan-tuan sekalian yang berada di bumi ini tuan-tuan sekalian. Semuanya ada peranan dan fungsinya. Maka kita juga sebagai manusia tuan-tuan sekalian ada peranan dan fungsinya sendiri. Ni tuan-tuan sekalian. Kita di antara makhluk yang terbaik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kejadian kita tuan-tuan sekalian disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tu kerja kita tuan-tuan sekalian adalah semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu kerja kita. Buatlah kerja kita tuan-tuan sekalian. Jangan kerja kita tuan-tuan sekalian mengkufurkan Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-tuan sekalian. Jangan sekali-kali kita mengkufurkan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar tuan-tuan sekalian. Kerja kufur ni tuan-tuan sekalian kerja iblis. Kerja kufur ni tuan-tuan sekalian kerja syaitan tuan-tuan sekalian. Itu kerja dia. Kerja dia memang nak melalaikan manusia daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kalau ada manusia ini tuan-tuan sekalian yang melaksanakan kerja syaitan, nanti kita bimbang syaitan-syaitan ni akan apa? Akan apa? Akan menganggur. Tak ada kerja. Dah kita ambil kerja dia. Tuan-tuan sekalian, sekarang bulan Rejab. Lepas Rejab apa tuan-tuan sekalian? Syakban. Lepas Syakban, Syawal. Ya. Ramadan, Syawal lah. Ramadan. Tuan-tuan, Tok Imam tadi baca doa. Allahumma, apa Pak Imam? Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Doa. Aminlah tuan-tuan sekalian. Amin. Benar-benar Allah perkenankan tuan-tuan sekalian. Ya, cuma saya nak ceritanya tuan-tuan sekalian, 2 bulan ni tuan-tuan sekalian perbiasakanlah diri kita. Kalau duk kata nak puasa, puasalah. Kalau kata nak bersedekah, bersedekahlah. Biasa-biasakan tuan-tuan sekalian mulu. Ya? Nak puasa ni tuan-tuan sekalian, belajar-belajarlah puasa. Ni tuan-tuan sekalian. Ya? Bukannya maknanya puasa di bulan Rejab ni tuan-tuan sekalian ada beberapa keistimewaan yang tersegi. Tidaklah begitu. Cuma disuruh membiasakan. Ni tuan-tuan sekalian. Ya? Kadang-kadang tuan-tuan sekalian Rejab ni Allahu Akbar, jadi puasanya tu tuan-tuan sekalian macam dah jadi wajib pula tuan-tuan sekalian. Ni tuan-tuan sekalian, kebetulan tahun ni 1 Rejab jatuh hari apa? Khamis. Masya Allah. Orang semua sibuk tonton kat WhatsApp. Ustaz esok puasa, Ustaz esok puasa. Pening juga Ustaz. Kan? Malu juga Ustaz kalau tak puasa. Tuan-tuan sekalian. Jadi tengah kuliah tuan-tuan sekalian. Ya? Ustaz puasa tak hari ni? Saya tak puasa. Boleh ke Ustaz? Tak puasa. Allahu Akbar tuan-tuan. Tu saya kata. Apabila perkara tu tuan-tuan sekalian, ya, ialah macam Rejab ni kadang orang, ya, tidak ada nas-nas yang tertentu tuan-tuan sekalian mengatakan tentang kelebihan puasa kat sini. Cumanya tuan-tuan sekalian kebetulanlah 1 Rejab tu hari Khamis. Khamis tu hari sunnah memang. Memang Nabi suka puasa. Kebetulannya. Dan tidak ada kena-mengena tuan-tuan sekalian sebenarnya. Jadi saya terpaksa membatalkanlah puasa itu. Nak tunjukkan tuan-tuan supaya apa? Orang tak menganggap, oh ustaz pun tak puasa. Maknanya boleh. Kadang-kadang gitu tuan-tuan sekalian. Orang tak faham kadang-kadang. Tapi tuan-tuan sekalian puasa tu disuruh. Ya, disuruh untuk membiasakan. Sebab nanti kalau ada 1 Ramadan tuan-tuan sekalian, kita dah biasa nak puasa.
ya, dia jadi janggal nanti. Dia hari sarapan, bangun tidur je, buka apa nama tu, tudung saji, tengok tak ada makan, panggil bibi dia, "Bik, mana sarapan, Bik?" Bawa ada bibi, "Mana sarapan?" "Maaf Pak, hari ni puasa," dia kata. "Oh puasa, okey dah, saya sarapan luar je lah." Allahu Akbar. Dia dah terlupa satu Ramadan, boleh cakap lagi dah, "Tak apa dah Bik, saya sarapan kat luar je hari ni." Oh gitu pula tuan-tuan sekalian. Ada pula jenis orang macam ni. Tapi betul tuan-tuan sekalian, bulan Ramadan orang baca Quran, di mana-mana berkumandangnya Quran, tuan-tuan sekalian, orang marah. Baca Quran, orang mati ke apa? Ini tuan-tuan, sedangkan bulan Ramadan orang tak perasan tuan-tuan sekalian. Sebab tu biasa-biasakan tuan-tuan sekalian. Sedekah begitu juga. Ya, kalau ada tabung tu ulur je lah, walaupun ulur tangan aja, tak apa. Kan? Orang ulur kita bulur juga, tapi tak ada benda, ulur je. Tak apa, biasakan. Nak belajar, ni saya ustaz ajar, okey juga ustaz, saya pun nak belajar juga, biasakan. Dah sudah, semua ulur tangan aja. Ni nak biasakan. Nanti dah terlalu biasa, takkanlah kosong kan. Ni tuan-tuan sekalian, ya, nak membiasakan. Begitu juga perkara-perkara yang lain tuan-tuan sekalian. Ya, sebab tu tuan-tuan sekalian, 2 bulan ini disebut sebagai apa? Pra-Ramadan. Ya? Kerana Ramadan itu masuklah sekolah yang sebenarnya, madrasah yang sebenarnya. Madrasah untuk kita di situ tuan-tuan sekalian akan dinilai, diuji, diperiksa macam-macam. Macam tuan-tuan masuk sekolah lah, masuk sekolah je tuan-tuan sekalian, ia akan diuji, diperiksa. Nanti natijah keluar 1 Syawal. Tengok ni tuan-tuan sekalian. Sekali pula dia ajar. Tu dia tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, maka fungsikan diri kita, ya, untuk sentiasa sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaulah di langit dan di bumi, kesemuanya tuan-tuan sekalian, daripada binatang dan para malaikat, ya, semuanya tuan-tuan sekalian takut hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya tuan-tuan sekalian, mengenai dengan kegembiraan dan syafaat serta permohonan keampunan malaikat kepada orang-orang yang beriman. Ini tuan-tuan sekalian, satu lagi tu dia. Kita lihat dalam bab ini mengenai dengan kegembiraan dan syafaat serta permohonan keampunan malaikat kepada orang-orang yang beriman. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan malam ni tuan-tuan sekalian, kita di antara mereka yang doakan oleh para malaikat. Confirm tuan-tuan sekalian, insya-Allah. Ya, orang-orang yang duduk di dalam majlis ilmu akan sentiasa dipayungi oleh para malaikat. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Setiap seorang tuan-tuan, itu kelebihan. Sebab tu tuan-tuan sekalian duk dengar majlis ilmu ni, duk dengar betul-betul. Ya? Jangan tidur. Duk dengar. Saya tak kisah tuan-tuan nak tidur lah. Tapi tuan-tuan kena malu dengan siapa? Dengan malaikat. Sebab malaikat tengah payung tuan-tuan. Nanti malaikat kata apa? Aku payung kamu, kamu tidur dengan aku. Malaikat kata. Ini tuan-tuan, malulah sikit dengan apa? Dengan malaikat. Tuan-tuan sekalian, saya bawa cerita ni bersungguh-sungguh tuan-tuan sekalian. Ada kisah seorang yang nak bersara. Dia bekerja sebagai pembuat rumah. Ya, setiap ada projek rumah baru, syarikat akan suruh dia buat yang terbaik, yang tercanggih tuan-tuan sekalian. Jadi dia hebatlah. Umur dekat dah kerja dah lama tuan-tuan sekalian, akhirnya dia nak berhenti. Nak pencen dah, penat kerja tuan-tuan sekalian. Akhirnya tuan-tuan sekalian, dia pun jumpa dengan bos dia. Dia kata, "Bos, saya nak berhenti lah bos, dah penat dah kerja." Bos dia kata, "Sayang, kamu nak berhenti, kamu orang yang kami perlukan. Tolonglah bos, saya nak berhenti dah, penat lah," dia kata. Jadi tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, apakah yang disebutkan tadi apa tuan-tuan? Apa dia cakap dengan bos dia? Bos dia kata, "Baiklah, aku akan terima permohonan kamu. Tapi sebelum kamu berhenti, aku nak kamu buat satu rumah. Rumah yang kali terakhir." Jadi tuan-tuan sekalian,
Dia terima syarat tu dengan keadaan dia apa? Terpaksa. Dia nak berhenti, kena kerja lagi. Mesti kerja tak ikhlas tuan-tuan sekalian. Kan? Okeylah bos, saya buat jugalah. Akhirnya tuan-tuan sekalian dia pun buatlah rumah tu. Buat dia keadaan terpaksa. Macam tuan-tuan, macam ibu-ibu semualah. Kan? Masak dalam keadaan tak apa? Tak suka kan? Periuk tu tak bunyi macam-macam. Malah buat juga, masak juga tuan-tuan sekalian. Ni. Jadi tuan-tuan sekalian, ya. Apabila tuan-tuan sekalian dibuat dalam keadaan macam tu, akhirnya siap. Apabila siap tuan-tuan sekalian, maka dia pun kata, bos, rumah dah siap, boleh saya berhenti? Dia pun kata, bos dia kata, saya sungguh pelik tengok awak, kata dia. Selalu kamu buat rumah yang paling baik taklah secepat ini, tapi kamu boleh buat rumah secepat ini, dia kata. Dia pelik lah. Tapi ala kulli hal dia kata, kami ucapkan terima kasih lah. Maka dengan ini saya mengumumkan bahawa rumah yang kamu buat itu adalah hadiah daripada syarikat untuk kamu. Lu faham cerita tak tuan-tuan? Faham cerita tak ni? Ni tuan-tuan sekalian. Apa yang tuan-tuan dapat sekarang pengajarannya? Sekarang ni tuan-tuan sekalian, Allah suruh kita solat, Allah suruh kita buat baik, tapi kita buat main-main. Kita duduk dengan kuliah main-main. Contoh kata tuan-tuan sekalian, tuan-tuan sembahyang tu untuk siapa? Untuk tuan-tuan juga. Tuan-tuan sedekah untuk tuan-tuan juga, bukan untuk orang lain tuan-tuan sekalian. Akhirnya tuan-tuan sekalian, kita dapat gambarkan kalau kita sembahyang hanya keadaan main-main, maka itulah juga persembahan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan sekalian. Jangan menyesal kemudian hari tuan-tuan sekalian. Dia sekarang kita menyesal dahulu. Tapi jangan nanti tuan-tuan sekalian apabila Allah buka saja buku solat, apabila buku itu dibuka, Allah kata mana solat kamu, sedangkan tuan-tuan tiap-tiap waktu pergi sembahyang. Kena fikir tuan-tuan sekalian. Kalau tidak, takkan Allah kata dalam Al-Quran, fawailul lil musallin. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Kita baca tak ada masalah. Fawailul lil musallin, siap berlagu lagi tuan-tuan sekalian. Tapi maksudnya tuan-tuan sekalian, maka celakalah kamu bagi orang-orang yang bersembahyang. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Kena beringat tuan-tuan sekalian. Sebab tu tuan-tuan duk beramal sungguh-sungguh. Dengan keadaan kita nak tuan-tuan sekalian, apa yang kita buat hari ini akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Buatlah dengan keadaan redha, mukhlisina lahuddin. Ya. Isteri masak dekat rumah, si suami balik kerja, sedap tak sedap makan ajalah. Betul tak? Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan pernah dengar cerita? Suatu petang, ya, si isteri masak cucur udang. Tahu tak cucur udang? Cucur udang. Tu dia. Suami balik, tengok panas-panas, lapar, makan tuan-tuan sekalian, cari udangnya. Apa yang kamu masak ni? Kata cucur udangnya mana? Marah tuan-tuan. Si isteri tuan-tuan sekalian rasa kecil hati. Akhirnya si isteri kata, wahai abang selalu makan cucur badak atau tidak? Berapa ekor badak dah abang makan? Ketika mana abang makan cucur badak? Tuan-tuan faham tak cerita ni? Gitulah tuan-tuan sekalian. Akhirnya suami pun makan, dia muka masam juga. Ni tuan-tuan sekalian, ya. Kena fahamlah cerita tuan-tuan sekalian. Duk apa rezeki duk makan ajalah. Cucur udang ke cucur badak ke cucur buaya ke tuan-tuan sekalian, apa yang ada untuk nama saja. Dah orang masak tu makan ajalah, senang-senang. Ni tuan-tuan sekalian, ikhlas hati. Jadi tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, para malaikat tuan-tuan sekalian adalah akan memberikan kegembiraan serta syafaat kepada mereka-mereka yang beriman berdasarkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Fussilat. Apa Allah kata? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu al-malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun
nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sesungguhnya orang-orang yang berkata, Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka tetap lurus, nescaya atas mereka para malaikat yang berkata bahawa janganlah kamu takut dan janganlah kamu berduka cita dan bergembiralah dengan syurga yang pernah dijanjikan kepada kamu. Kamilah pengurus-pengurus kamu di dalam kehidupan dunia dan juga di dalam akhirat. Tuan-tuan sekalian, itulah kerja para malaikat. Ia akan memberikan khabar-khabar gembira kepada kita, khususnya orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Asr sudah cukup tuan-tuan sekalian, memberikan gambaran yang cukup hebat kepada kita sebagai orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Manusia dikonfirmkan oleh Allah Taala di dalam ayat ini sebagai golongan yang tersangat apa? Rugi. Bagaimana nak mengelakkan daripada kerugian tuan-tuan sekalian? Maka inilah golongannya. Yang pertamanya, illal ladzina amanu, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, wa amilus solihat, dan sentiasa beramal dengan amal yang saleh. Dan yang ketiganya, tuan-tuan sekalian, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sentiasa tuan-tuan sekalian mereka berpesan-pesan dengan kebenaran dan sentiasa berpesan-pesan dengan kesabaran. Semua keempat-empat perkara ni tuan-tuan sekalian mudah untuk dipertuturkan. Tetapi dari sudut perasaannya tuan-tuan sekalian memerlukan perkorbanan, tadhiyah yang cukup hebat tuan-tuan sekalian. Para sahabat radhiyallahu ajma'in tuan-tuan sekalian diuji oleh Allah Taala dengan pelbagai perkara tuan-tuan sekalian. Baginda sendiri tuan-tuan sekalian sehingga diangkat sebagai golongan ulil azmi, iaitulah golongan yang paling banyak sekali menerima ujian dan cabaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengajar manusia tuan-tuan sekalian tentang syariat tuan-tuan sekalian. Ni apa yang baginda dapat? Bukannya kemewahan tuan-tuan sekalian, tetapi kepayahan. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, tatkala Sa'ad bin Abi Waqqas datang kepadanya tuan-tuan sekalian, Aisyah mengeluarkan selimut daripada kain yang kasar. Ni tuan-tuan sekalian, kasar kain dia, kita pakai pun tak apa, tak selesa. Tapi apa Aisyah kata, wahai Sa'ad, inilah kain yang digunakan oleh Rasulullah di saat-saat terakhir ini. Artinya tuan-tuan sekalian, Nabi tak ada kain yang lembut, semua jenis macam itu tuan-tuan sekalian. Sepatutnya Rasulullah ni tuan-tuan sekalian, tempat dia istimewa. Nak pergi ke mana-mana mesti ada orang apa? Mesti ada apa orang? Orang escort tuan-tuan sekalian. Tapi tidak tuan-tuan sekalian. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba-cubalah tuan-tuan sekalian kita renungkan cara hidupnya, ya. Kitab Riyadhus Shalihin terlalu banyak mengungkapkan tuan-tuan sekalian tentang kisah-kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Mu'min, alladzina yahmiluna al-'arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmah wa 'ilma faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adzabal jahim rabbana wadkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal 'azizul hakim waqihimus sayyi'at wa mattaqis sayyi'at yawma'iz faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim. Surah Al-Mu'min, apa yang Allah kata? Mereka yang menanggung arasy dan mereka yang di sekelilingnya beribadah dengan memuji kepada Tuhan mereka, dan mereka percaya kepadanya, dan mereka mintakan keampunan bagi orang-orang yang beriman dengan ucapan, wahai Tuhan kami, Engkau telah limpahkan tiap-tiap sesuatu dengan rahmat dan pengetahuan. Ini tuan-tuan sekalian, ya, bagaimana Allah SWT ni tuan-tuan sekalian akan sentiasa memberikan rahmat dan kasih sayangnya khususnya kepada orang-orang yang beriman.
Allah tidak pernah zalim tuan-tuan sekalian kepada hamba-hambanya. Hambanya saja tuan-tuan sekalian yang sentiasa menzalimi diri mereka sendiri. Sebab tu Nabi ajar doa tuan-tuan sekalian dalam Al-Quran, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amalkanlah tuan-tuan sekalian. Ilmu yang Allah beri kepada kita ni tuan-tuan sekalian terlalu sedikit. Semakin banyak kita belajar tuan-tuan sekalian, semakin sedikit. Ni tuan-tuan sekalian. Ya. Kita baru saja sambut hari guru. Betul tuan-tuan sekalian. Kan? Guru masih ada lagi kan? Hari guru. Alhamdulillah sempat dapat hadiah hari ni. Ni tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian. Adakah kita tahu siapakah di dalam dunia ni orang yang mula-mula sekali mengajar manusia? Dalam Quran Allah sebut. Apa dia tuan-tuan sekalian? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha thumma aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Inilah ayatnya tuan-tuan sekalian. Apakah maksudnya tuan-tuan sekalian surah Al-Baqarah ini? Wa 'allama Adam, Allah Subhanahu wa taala telah mengajarkan kepada Adam. Apa yang Allah ajar kepada Adam tuan-tuan sekalian? Asma'a kullaha, nama-nama keseluruhannya yang ada dalam dunia ni tuan-tuan sekalian. Apabila diciptakan Adam AS tuan-tuan sekalian, Allah beri dia ilmu. Kerana Allah letakkan dekat dunia, Allah beri dia dulu ilmu tuan-tuan sekalian, supaya dia tahu. Maknanya Allah mengajar Adam. Berjaya atau tidak? Allah perintahkan Adam, summa aradahum 'alal malaikah. Kemudian tuan-tuan sekalian, Allah suruh Nabi Adam bentangkan kepada seluruh para malaikat. Summa aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum shadiqin. Semua benda tuan-tuan sekalian Adam sebut satu-satu. Maka para malaikat secara serentak berkata, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inilah tuan-tuan sekalian pengajaran yang pertama berlaku dalam dunia tuan-tuan sekalian apabila Allah mengajar kepada Nabi Adam AS tentang ilmu keduniaan, supaya Adam tahu, Nabi Adam tahu apabila dia duduk dekat dunia ni tuan-tuan sekalian dengan ilmu tersebut, maka dia akan gunakan di dalam kehidupannya. Jadi tuan-tuan sekalian, sehingga ke akhirnya disebutkan, maka ampunkanlah mereka yang bertaubat dan menurut jalan engkau, dan peliharakanlah mereka daripada azab neraka, wahai Tuhan kami, dan masukkanlah mereka ke syurga yang kekal yang engkau telah janjikan kepada mereka dan kepada sesiapa yang baik-baik daripada bapa-bapa mereka, isteri-isteri mereka dan keturunan mereka, kerana sesungguhnya engkau lah yang gagah dan maha bijaksana. Dan selamatkanlah mereka daripada kejahatan, kerana orang yang engkau selamatkan dia daripada kejahatan-kejahatan pada hati itu, maka sesungguhnya berarti engkau telah rahmatkan dia, dan yang demikian itulah kejayaan yang besar. Jadi tuan-tuan sekalian, maka kita sebenarnya hari ini ada tugas, ada amanah yang perlu untuk kita selesaikan. Dan kadang-kadang tuan-tuan sekalian, kita hari ini risau dengan anak-anak kita, ya, dengan suasana-suasana yang berlaku pada hari ini. Ini tuan-tuan sekalian, sebenarnya tuan-tuan sekalian kita boleh untuk membimbing mereka. Ini tuan-tuan sekalian, satu kisah saya nak cerita sebagai yang terakhir. Boleh tak tuan-tuan sekalian? Dah lebih sejam ni. Tuan-tuan sekalian, sikit je lah. Dekat suatu masjid di Universiti Al-Azhar, ada seorang doktor tuan-tuan sekalian. Dia sedang mengumpulkan orang untuk mengaji Al-Quran. Tiba-tiba datang seorang budak umur 4 tahun. 4 tahun tuan-tuan sekalian datang. Jadi doktor ni kata apa? Wahai budak, mari sini. Duduk sebelah dia. Kamu pandai baca Quran? Budak ni kata pandai. Baca Fatihah. Maka dia pun baca Fatihah tuan-tuan sekalian. Bila dia baca Fatihah, doktor ni rasa dia ni bukan budak sembarang orang. Cuba baca pula surah. Dia kata surah juzuk yang ke-30, dia baca. Kamu boleh baca suratul Muluk? Boleh, dia baca. Sampailah akhirnya tuan-tuan disuruh baca suratul Baqarah. Boleh baca surah? Boleh, dia pun baca. Baca tuan-tuan sekalian. Akhirnya tuan-tuan sekalian bila dia baca, adakah kamu hafal Quran? Ya, saya hafal Quran. Masya Allah tuan-tuan.
4 tahun. Lepas tu sekalian, doktor ni kata, esok kamu datang lagi, bawa bapa kamu. Maka tuan-tuan esok dia datang bawa bapa dia. Apabila doktor tengok bapa dia ni, tuan-tuan sekalian, macam tak percaya yang bapa dia ni boleh didik anak apa sampai boleh apa? Hafal Quran. Kalau kita nak tengok anak hafal Quran, mesti bapa apa? Anak hafal Quran, bapa mesti apa? Oh, mesti hebatlah. Ni tuan-tuan sekalian, sekali tengok bapa, dia tak bapa dia ni. Ni tuan-tuan sekalian. Akhirnya dia tanya, ya, bagaimana kamu mendidik anak kamu? Saya tak kerti apa-apa, doktor, dia kata. Saya tidak pernah mengajar apa-apa kepada anak saya. Tetapi saya ada isteri yang cukup kuat untuk membimbing anak-anak saya. Di rumah saya ada 3 orang lagi yang kesemuanya hafal Quran, dia kata. Bagaimana kamu buat? Ini tuan-tuan sekalian. Ya, apa yang lelaki dikata, wahai doktor, setiap kali anak saya mula saja berkata, maka isteri saya sudah tanamkan padanya itu dengan Al-Quran. Dan inilah tuan-tuan sekalian sistem pendidikan kita. Ya, daripada kecil lagi tuan-tuan sekalian, kita jinak-jinakkanlah mereka dengan Al-Quran. Mudah-mudahan adanya generasi Quran akan lahir di dalam keluarga kita, insya-Allah. Ya, wa aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum innahu wal ghafurur rahim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna fahm an-nabiyyin hadhal mursalin ilham al-malaikatil muqarrabin fi atin was-salamah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minal ladzina yastabi'una qawla ممن يتبعون ما أحسنه. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.